بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Seterusnya Imam At-Tirmidzi rahimahullahu taala menyebutkan bab ma yaqulu 'inda al-ghadab. Bab pada menyatakan apa yang dibaca ketika marah. Imam Bukhari meriwayatkan daripada Imam At-Tirmidzi rahimahullahu taala meriwayatkan daripada An Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala istabara rajulan 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam hatta 'urifa al-ghadab fi wajhi ahadihima. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب غضبه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Berdasarkan hadis ini daripada Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu bahwasanya dua orang lelaki bergaduh di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga salah seorangnya marah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, aku tahu satu kalimah ucapan yang kalau dia sebut akan hilang rasa marahnya, iaitulah a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Berdasarkan hadis ini disyariatkan untuk kita untuk apabila dalam keadaan marah bermohon perlindungan kepada Allah Ta'ala daripada syaitan, kerana al-ghadabu minasyaitan, perasaan marah itu datang daripada syaitan, dan syaitan itu diciptakan Allah Ta'ala daripada api, dan syaitan sangat suka suasana ataupun keadaan anak Adam itu marah kerana itu akan menjadikan dia mudah mengawal anak Adam itu dan menghasutnya melakukan perkara-perkara yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada dalam bentuk ucapan atau perlakuan. Maka wajarlah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengirsyadkan atau membimbing kita untuk memohon perlindungan kepada Allah daripada godaan syaitan ketika perasaan marah. Wallahu taala alam bis-shawab. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad walhamdulillahirabbil alamin.